Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi washabbihi wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Tuan-tuan dan hadirin yang mulia, kita bersama-sama syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam masa yang singkat kita dapat bersama-sama berada dalam surau Al-Furqan, dalam surau, dan juga kita berada bersama-sama beberapa ulama-ulama, ustaz-ustaz, para pemimpin yang berada. Semoga Allah Subhanahu wa taala rahmati kita bersama dengan malam yang diberkati ini. Tuan-tuan dan saudara yang mulia, Allah Subhanahu wa taala telah menghantarkan kita ke alam dunia. Ada maksud untuk kita buat persiapan kepada alam yang berikut, yaitu alam akhirat. Karena Allah Subhanahu wa taala bagi tahu dalam hadis qudsi, innamad dunya khuliqat lakum wa antum khuliqtum lil akhirah. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah ciptakan dunia, langit, bumi, bulan, bintang, matahari dan semua makhluknya, khuliqat lakum, untuk kita manusia. Wa antum khuliqtum lil akhirah, dan kamu wahai manusia diciptakan kamu lil akhirah, untuk akhirat. Jadi maksud dalam hadis ini, Allah Subhanahu wa taala telah ciptakan kita bukan untuk dunia, tetapi Allah Subhanahu wa taala telah ciptakan untuk akhirat. Karena satu kehidupan yang begitu besar dan begitu lama, tidak ada kesudahan. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, "Qul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairul liman ittaqa." Katakanlah ya Muhammad,
sesungguhnya kehidupan dunia ni qalil, adalah sedikit sahaja. Nabi SAW pernah buat perbandingan seperti ambil jari celup di dalam air laut, dan air yang lekat di jari tadi, itulah kehidupan dunia, hanya setitik air sahaja. Dan air laut tadilah sebagai kehidupan akhirat. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala hantarkan kita supaya buat persiapan untuk akhirat. Dan persiapan untuk akhirat, Allah Subhanahu Wa Taala telah utus nabi-nabi, para anbiya alaihi wassalatu wassalam, bagi tahu kepada manusia sesungguhnya dunia ni adalah singkat. Lebih lagi kita umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah bagi umur kepada kita, ammaru ummati baina sittin wa sab'in, sesungguhnya umur umat aku ada di antara 60 tahun dan 70 tahun. Sangat sedikit umur kita. Dan Allah Subhanahu Wa Taala jadi kehidupan dunia kita ini ada sangkut dengan kematian. Walaupun umur kita banyak ataupun sedikit, Allah Subhanahu Wa Taala telah ikatkan kita dengan kematian. Kullu nafsin za'iqatul maut, setiap yang bernyawa mesti merasai mati. Likulli ummatin ajal, bagi setiap umat itu ada ajal dia, ada masa dia. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila sampai ajalnya, satu orang bukan mati kerana sakit, kena tembak, lemas air ataupun penyakit, macam-macam penyakit, itu sebagai asbab yang Allah Subhanahu Wa Taala jadi. Sebenarnya setiap orang mati kerana sampai ajalnya. Apabila sampai ajalnya, masanya, maka dia tidak dapat lagi tangguh walaupun sesaat. Begitu juga dia tidak dapat minta nak mati dulu, walaupun dia sakit, musibah, bala, bencana, kesusahan, wala yastaqdimun, dan dia juga tidak dapat minta untuk mati dahulu. Mati Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan. Dan supaya manusia tadi ingat persiapan yang besar untuk pergi ke akhirat hanya agama Allah Subhanahu Wa Taala. Karena Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu taqwa, takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebenar-benar takut. Apa yang Allah nak pesan supaya kita takut tadi? Wala tamutunna, jangan sekali-kali kamu mati. Ada ulama mengatakan, jangan sekali-kali kamu berani mati. Karena banyak orang yang berani mati, sedangkan persiapan belum lagi siap. Solahnya belum siap, puasa, haji, zakat, taklim, perintah Allah Subhanahu Wa Taala, sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam belum siap lagi, belum sempurna, dia dah mati. Sebab tu ulama mengatakan, jangan kamu berani mati illa wa antum muslimun, melainkan kamu kena jadi muslim, seorang muslim yang sempurna. Dan muslim yang sempurna tadi Allah Subhanahu Wa Taala bagi tahu dalam Al-Quranul Karim, Ya ayyuhallazina amanu dkhulu fis silmi kafah. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu masuk di dalam agama dengan perkataan udkhulu fis silmi kafah, masuk dalam agama. Jadi bermakna agama ni bukanlah kita belajar sahaja, itu satu bahagian untuk tahu agama. Bukanlah kita pandai tulis sahaja, itu satu bahagian. Bukanlah kita baca sahaja, mengajar, mengaji, belajar, itu satu bahagian. Tapi agama ni Allah gunakan dengan perkataan, hendaklah kamu masuk di dalam agama. Udkhulu fis silmi kafah, masuk dalam agama keseluruhan, daripada hujung rambut sehingga sampai kepada hujung kaki. Jadi agama Allah Subhanahu Wa Taala telah hantarkan
nabi-nabi, rasul-rasul dan kitabnya Al-Quran. Karena bila manusia mati tadi, sampai ajal dia mati, maka tidak ada satu pun yang dia boleh bawa melainkan agama. Sebab tu Nabi SAW bersabda dalam satu hadis, "Aktsiru zikri hazimil lazati, yakni al-maut." Perbanyakkanlah oleh kamu ingat, sebut satu perkara kepada satu perkara yang akan datang untuk memotongkan, memutuskan kelazatan kamu, yakni al-maut. Iaitulah maut. Bila maut datang, maka dia akan potonglah semua kelazatan manusia. Dan ulama tulis bagi tahu kelazatan manusia di dalam dunia setiap orang ada 5 perkara. Pertama, makan minum sebagai kelazatan bagi manusia. Yang kedua adalah pakaian sebagai kelazatan bagi manusia. Dan yang ketiga, rumah tempat dia tinggal sebagai kelazatan bagi manusia. Dan yang keempat, suami ataupun isteri sebagai kelazatan bagi manusia. Dan yang kelima, perhiasan bagi manusia. Ada tali tangan, ada emas, ada perak, ada intan, ada berlian, ada kebun, ada pangkat. Itu sebagai perhiasan bagi manusia. Dan bila maut tadi datang, maka dia akan potong, dia akan putuslah kamu daripada semua 5 perkara tadi. Yatba'ul mayyita salasatun, sehingga Nabi SAW bagi tahu akan ikutlah mayat kamu pergi kepada kubur. Salasatun, hanya 3 perkara saja. Ahluhu, ahlinya, wa maluhu, dan hartanya, wa amaluhu, dan amalnya. Bila sampai 3 tadi kepada kubur, maka bila mayat tadi diturunkan di dalam liang lahat, di dalam kubur, fayarji'u usnani, maka 2 perkara akan kembali. Wa yabqa wahidun, maka bersamalah dengan mayat tadi adalah 1 perkara saja. Yang kembali tadi, yarji'u ahluhu, Nabi SAW bagi tahu akan kembalilah ahli dan keluarga dia. Wa maluhu, dan harta dia juga akan kembali. Wa yabqa amaluhu, dan bersamalah dengan mayat tadi adalah amalannya. Jadi orang-orang yang cerdik, Nabi SAW bagi tahu dalam hadis, al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Adapun orang yang pintar, orang yang cerdik, pandai, bijak, siapa? Man dana nafsahu, iaitu orang yang tekan sebentar nafsunya, kehendaknya 5 perkara tadi. Allah bukan larang kita daripada 5 perkara tadi, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala suruh kita mujahadah, kita lawan supaya kita dapat buat persiapan. Kalau kita dapat tekankan 5 perkara tadi, mandana nafsahu, barulah kita dapat wa amila lima ba'dal maut, dan dapatlah kamu buat amal untuk sediakan selepas daripada kamu mati. Itulah orang yang cerdik, orang yang bijak. Wal ajizu, adapun orang ajiz, orang yang bodoh, siapa yang Nabi bagi tahu, manittaba'a nafsahu hawaha, iaitu orang yang ikut kehendak-kehendaknya dalam 5 perkara tadi. Nak makan, nak minum, nak tidur, duduk, nak rumah besar, nak pakaian, nak perhiasan, nak isteri, nak suami, macam-macam dia ikut nafsu dia tadi. Wa tamanna 'ala Allahil amani, dan dia hanya angan-angan kosong kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tangguh amalan-amalan, nanti dulu, sehingga tak sempat nak bersolah, tak sempat nak ibadat kepada Allah, tak sempat nak pergi haji, umrah, tak sempat nak belajar, nak mengajar, nak mengaji, tak sempat nak berzikir, tak sempat nak baca Quran untuk persiapannya kepada akhirat. Tiba-tiba datang maut, maka matilah dia. Tuan-tuan dan saudara mulia, bila mati bukan selesai masalah. Hari ini orang tunggu mati. Bila mati kita ingat selesai masalah. Sedangkan Nabi SAW bimbang di dalam kematian kita kalau kita tidak buat persiapan. Karena bila mati satu orang, maka dia ada 2 tempat, mulai daripada kubur ada 2 tempat, pintu neraka ataupun pintu syurga. Dan di yaumil mahsyar dia akan berdiri depan Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga Nabi SAW sabda, la tazulu qadama 'abdin yaumal qiyamah, tidak akan bergenjaklah kaki manusia pada hari kiamat, hatta yus'ala an umurihi fima afna,
sehingga Allah akan menanyakan dia, di manakah umur yang Allah amanah Allah telah bagi kepada dia, dia habis di mana? Wa ammalihi min aina iktasabahu, dan harta kamu di mana kamu dapat, wa fima anfaqahu, dan di mana kamu belanja. Maka manusia akan menangis pada hari itu, setiap orang akan menangis karena menyesal. Sebab tu di dalam surah Sejadah, Imam Syafi'i rahimahullah, di dalam mazhab Imam Syafi'i, sunat kita baca tiap-tiap pagi Jumaat, malam Jumaat, subuh Jumaat, dalam surah Alif Lam Mim Sejadah. Karena setiap manusia Allah Subhanahu Wa Taala bagi tahu dalam surah ini, ketuk hati kita supaya kita sedar, sekurang-kurang seminggu satu kali dapat kesedaran. Dalam Al-Quran, dalam ayat ini Allah bagi tahu, walau tara idzil mujrimun nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Kalau kamu lihat orang-orang yang mujrim, orang-orang yang berdosa, dia datang ke dunia tidak buat kesempatan, tidak sempat untuk buat amalan, sibuk dengan dunia yang dia ada, maka bila sampai di hari akhirat, dia akan ilingkan kepala dia di depan Allah Subhanahu Wa Taala, dan dia akan panggil Allah Subhanahu Wa Taala, Rabbana, wahai Tuhan kami, absarna, dan kami telah lihat, wa sami'na, dan kami telah dengar, farji'na, maka hantarlah ya Allah kami kembali ke dunia sekali lagi. Nak buat apa? Bukan nak buat harta, bukan nak cari 5 perkara tadi. Baru dia insaf, dia tahu yang dia minta pulang kepada Allah Subhanahu Wa Taala ke dunia karena dia nak buat na'mal salihan, untuk buat amal soleh. Inna muqinun, karena hari itu baru dia yakin. Ulama kata keyakinan orang apabila selepas daripada mati, maka itu bukan keyakinan yang benar. Itu adalah keyakinan yang fasik, yang tidak ada guna lagi untuk menyelamatkan dia. Jadi bila manusia berdiri di hari kiamat, dalam kubur saja pun 40,000 tahun, Yaumil Mahsyar 50,000 tahun, dan dia akan berdiri di titik Siratal Mustaqim 1,500 tahun, dan di sana akan tentulah tempat dia mengikut amalan yang dia buat di dunia. Persiapan apakah yang dia buat di dunia, yang dia usaha. Fariqum fil jannah, satu golongan akan dibawa ke syurga. Siapa? Yaitu orang-orang yang beriman, orang-orang yang ada amalan, orang-orang yang buat persiapan dahulu lagi sebelum dia mati. Dia ada dengan sifat taqwa kepada Allah, jadi orang-orang yang soleh, orang beriman, maka dia akan dibawa masuk dalam syurga. Dan di syurga bukan sebagai nama saja syurga, tidak. Allah Subhanahu Wa Taala sendiri bagi tahu bagaimananya cantik syurga dan nikmat-nikmat di dalam syurga. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Dan di sanalah manusia akan hidup sebenar, di dalam syurga, hidup yang tidak ada mati lagi. Dan di sanalah Allah Subhanahu Wa Taala tukarkan kehidupan kita. Daripada umur kita, Allah akan jadikan umur sama dengan Nabi Isa alaihissalam 33 tahun, dan besar kita sebagai Nabi Adam alaihissalam, dan cantik kita sebagai Nabi Yusuf alaihissalam, dan suara kita sedap, suara kita merdu seperti Nabi Daud alaihissalam, dan akhlak kita seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan. Bagilah berita gembira ya Muhammad kepada hamba-Ku, kepada umat kamu, dengan rahmat Allah. Apabila manusia masuk syurga bukan mengikut amalan, amalan itu wajib. Manusia masuk neraka jahanam bukan kerana kejahatan saja, tapi kalau dengan rahmat Allah, Allah tidak bergantung mana-mana. Siapa saja yang Allah nak masuk syurga dengan rahmat dia, maka orang tu dapat masuk syurga. Siapa saja yang Allah nak masuk dalam neraka jahanam, maka orang tadi tetap dia akan masuk dalam neraka jahanam. Tapi orang yang beriman dan beramal, Allah suruh Nabi bagi berita gembira. Yubashiruhum rabbuhum, bagilah berita gembira daripada Rabb Tuhan mereka itu, birahmatin minhu, dengan rahmat Allah. Karena agama ni adalah rahmat, waridwan, dan redha daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Supaya Allah redha kepada kita, maka kita juga Nabi telah ajar, sebagaimana imam tadi baca, minta doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula.
Ya Allah, kami redha kepada kamu sebagai Rabb kami. Orang-orang yang beriman dia kena redha kepada Allah. Jangan tengok hukum berat, ringan, susah, payah. Tidak. Dia kena tengok hukum kerana nak dapat redha daripada Allah. Wabil islami dinan, dan redha kepada Islam sebagai agamanya. Wabi Muhammadin nabiyyan wa rasulah, dan redha kepada Nabi Muhammad sebagai nabi dan rasul. Jadi orang-orang yang redha dengan Allah wa ridwan wa jannatil lahum fiha na'imun muqim, dan Allah akan bagi jannat, bukan satu jannah, jannat dengan jamak. Jannat, beberapa jannat dalam syurga, 8 pintu syurga. Wa jannatil lahum fiha na'imun muqim, dan di sanalah nikmat-nikmat yang muqim, yang berkekalan, tidak akan habis-habis. Tajri min tahtihal anhar, di bawah rumahnya akan berlarilah sungai-sungai daripada arak, madu, susu dan juga air yang bersih. Wa jannatin lahum fiha na'imun muqim khalidina fiha abada, dan di sanalah tempat duduknya yang kekal abada, selama-lama. Innallaha indahu ajrun azim, dan di sisi Allah lah ajrun azim. Allah akan balas apa yang hamba dia buat di dalam dunia. Allah akan balas tidak habis-habis setiap hari di dalam syurga. Dan dia akan berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah nikmat yang paling besar sekali. Orang-orang yang dapat jumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ada orang boleh tengok sebulan sekali, seminggu sekali, tiap hari sekali, tiap hari 5 kali, mengikut derajat amalan-amalan dia di dalam dunia. Maka dia dapat jumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan orang-orang yang beriman juga akan dapat jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan sahabat-sahabat, dan dapat jumpa kalau isterinya beriman, anak-anaknya juga beriman, maka dia dapat berjumpa. Tapi kalau anaknya tak beriman, isteri tak beriman, ataupun suami tak beriman, maka Allah akan asingkan tempat duduknya. Ada setengah orang ada dalam neraka jahanam, suami ada dalam neraka, isteri ada dalam syurga. Ada juga isteri dalam neraka, suami dalam syurga, ibu bapa dalam neraka, anak-anak dalam syurga, mengikut amalan-amalan mereka. Wa fariqum fis sa'ir, begitu juga neraka jahanam. Jangan kita sengkakan masuk neraka sekadar masuk neraka, tidak. Inna syajarataz zaqum, di dalam neraka jahanam akan ditumbuhkan satu pokok zakum, ta'amul asim, akan jadi makanan bagi orang-orang yang berdosa. Orang yang tinggalkan amalan-amalan, tak buat amalan, jadi orang berdosa, sebagai orang yang dalam kubur tadi, dia mati menyesal, minta nak balik, Allah tak bagi balik, maka dia dinamakan orang-orang yang berdosa kerana lalai dalam kehidupan dunia. Kal muhliyaghli fil butun, dan apabila makan buah zakum masuk dalam butun, dalam perut dia, kaghallil hamim, maka mendidihlah perut dia tadi, mendidih. Tangkai-tangkai perut dia, hati dia akan jadi hancur. Ta'amul asim kal muhli yaghli fil butun kaghallil hamim khudhuhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim. Kemudian Allah perintah suruh malaikat bawa dia letak di tengah neraka jahanam. Summa subbu fawqa ra'sihi min azabil hamim. Kemudian Allah perintah supaya malaikat tadi ambil air hamim ataupun air yang mendidih, yang panas, tuangkan di atas kepalanya. Maka disitulah dia akan berasa azab. Tapi itu bukan azab yang besar lagi. Allah Subhanahu Wa Taala ejek-ejekkan kita. Allah tanya dalam Al-Quranul Karim, "Zuq, wahai hambaku, kecaplah, rasakanlah, innaka antal azizul karim." Karena kamu semasa dalam dunia, kamu adalah orang karim, orang mulia. Kamu telah tinggalkan amalan-amalan agama, maka hari ini kamu rasakanlah. Tuan-tuan dan saudara yang mulia, sebab tu kita setiap orang tahu syurga, tahu neraka. Tapi cara mana nak selamat? Karena dalam diri manusia setiap orang, Allah jadikan 5 ujian yang paling besar. Kalaulah dia tak dapat lepas daripada 5 ujian, maka dia tidak akan dapat masuk dalam syurga. Pertama, syaitan. Inna syaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa. Allah Subhanahu Wa Taala jadi syaitan adalah musuh bagi kita, dan hendaklah kamu jadikan syaitan juga musuh bagi kamu. Setiap hari kita kena lawan dengan syaitan. Bukan lawan dengan alat, senjata, tapi kena lawan dengan iman. Keimanan yang teguh, baru kita dapat lawan dengan syaitan. Bagaimana Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, di mana saja jalan yang dia jalan, maka syaitan akan lari. Syaitan tidak akan lalu lagi di jalan Sayyidina Umar lalu, karena kekuatan iman Sayyidina Umar. Dan begitu juga yang kedua, yang jadi musuh kita adalah nafsu.
Inna akhwafa ma atakhawwafu ala ummati al-hawa wa tulul amal. Fa ammal hawa fayasuddu 'anil haqq wa amma tulul amal fayunsi'ul akhirah. Nabi SAW bersabda, aku paling takut sekali benda yang akan berlaku kepada umat aku adalah dua perkara. Pertama, hawa nafsu. Karena hawa nafsu tadi, fa ammal hawa fayasuddu 'anil haqq. Adapun hawa nafsu, dia menghalangkan kamu supaya kamu jangan nampak benda hak. Apakah benda hak? Nabi SAW bagi tahu dalam hadis yang lain, al-jannatu haq wan naru haq. Sesungguhnya jannah itulah hak dan neraka jahanam itu hak. Tapi hari ini dengan sebab hawa nafsulah manusia terlupa tempat duduknya dalam jannah dan lupa tempat duduknya dalam neraka jahanam. Dan yang kedua, wa amma tulul amal. Aku takut sekali orang yang panjang angan-angan. Mari dalam dunia panjang angan-angan, sedangkan Allah bagi masa kita 60-70 tahun untuk buat persiapan. Tapi bila kita panjang angan-angan, wa amma tulul amal fayunsi'ul akhirah. Bila manusia panjang angan-angan, maka dia akan melalaikan amalan akhirat. Dan yang ketiga akan jadi seteru bagi manusia, fattaqud dunya. Hendaklah kamu takut pada dunia. Allah tidak larang kita untuk dapat dunia, tapi Allah Subhanahu wa taala ingatkan kita, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tidak ada apa pada kehidupan dunia melainkan mata benda yang menipu kamu saja. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam pun ingatkan kita, fattaqud dunya. Hendaklah kamu takut pada dunia. Karena orang-orang yang dulu, karena dunialah mereka tinggalkan amalan-amalan. Karena setiap orang bila dapat dunia, dia tidak akan puas dalam kehidupan dunia. Lau kana libni Adam wadiyan min malin labtagha thalithan. Jika anak Adam dia dapat dua cerung daripada bukit, min malin daripada harta kekayaan, labtagha thalithan, nescaya dia akan kejar lagi untuk dapat 3 cerung bukit daripada harta dan kekayaan. Dia dapat 2 juta, 2 bilion, maka dia akan usaha lagi untuk dapat 3 bilion. Wala yamla'u jawfa bani Adam, tak akan penuh dalam mulut dan perut anak Adam dunia yang Allah bagi kepada dia. Dia tidak akan cukup, illa turab, melainkan tanah dalam kubur baru dia dapat cukup. Sebab tu tuan-tuan dan saudara mulia, Allah ingatkan kita, bukan larang kita, tapi suruh kita ambil sederhana. Untuk lawan dengan nafsu tadi, hendaklah kita mujahadah, kita usaha, kita zuhud dalam kehidupan. Hendak lawan dengan dunia, hendaklah kita ambil sedikit saja dunia sebagai keperluan hidup kita. Dan yang keempat, wanita-wanita. Allah Subhanahu wa taala jadikan wanita, Allah puji wanita-wanita, iaitu wanita salihah. Dialah akan bimbing, akan usaha di atas agama, akan selamat suaminya, anak-anaknya bila dia jadi perempuan salihah. Ad-dunya mata'un. Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu, sesungguhnya dunia ni mata', perhiasan. Wa khairu mata'id dunya, sebaik-baik mata benda dunia, al-mar'atu salihah, ialah perempuan salihah. Jadi setiap orang perempuan dia kena usaha, walaupun dia jadi isteri siapa saja tidak apa, tapi dia kena usaha jadi perempuan salihah. Perempuan salihah dengan adanya 6 perkara. Pertama, dia dapat jaga semayang 5 waktu dan dapat jaga semayang-semayang sunat. Dan kalau ada qada dia dapat qadakan. Yang kedua, dia puasa bulan Ramadan dan puasa bulan Syawal 6 hari dan puasa 3 hari sebulan, 13, 14, 15 ataupun Isnin dan Khamis, syarat dengan minta izin dengan suaminya. Dan yang ketiga, perempuan salihah hendaklah dia jalbah, wanisa'il mu'minin yudnina 'alaihinna min jalabibihin ila akhiril ayah. Hendaklah tudung, tutup dengan rapi, jalbah, supaya jangan laki-laki melihat melainkan muhrim dia. Dan yang keempat, dia dapat jagakan ketaatan dia pada suami dia. Sehingga Nabi SAW bagi tahu, perempuan yang taat pada suami, khidmat pada suami, cuma segelas air saja bagi kepada suami ketika suami pulang ke rumah, maka Allah Subhanahu wa taala akan bagi pahala pada perempuan tersebut sebagai ibadat sunat 1 tahun ibadat sunat. Dan begitu juga yang kelima, perempuan salihah, al-haya'u, dia ada sifat malu. Malu nak cakap dengan orang laki-laki, malu nak duduk tempat maksiat, nak berjalan, nak pergi tempat-tempat
tempat-tempat yang jadi maksiat, yang jadi berdosa, malu nak makan berdiri, malu nak makan sambil berjalan, orang perempuan solehah. Dan yang keenam, al-hilm, lemah lembut. Lemah lembut dengan suami, lemah lembut dengan ibu bapa, lemah lembut dengan anak-anak. Inilah perempuan solehah. Nabi bagi tahu Allah akan bentangkan 8 pintu syurga, dan Allah Subhanahu Wa Taala akan bagi dia masuk di mana saja pintu syurga yang dia nak masuk. Dan Allah cantikkan dia, lawakan dia lebih daripada bidadari 70 kali ganda. Allah Subhanahu Wa Taala suka sekali perempuan solehah. Kalau dia tidak jadi perempuan solehah, maka dia akan jadikan musuh. Bagaimana tadi syaitan, nafsu dan dunia. Maka yang keempat, perempuan yang tidak solehah, maka dia akan jadikan fitnah. Fattaqud dunya wattaqun nisa fa inna awwala fitnati bani Israel kanat fin nisa. Hendaklah kamu takut pada dunia, dan hendaklah kamu takut pada perempuan. Perempuan mana? Perempuan yang tidak jadi perempuan solehah, maka dia akan jadi fitnah bagi orang laki-laki. Dan yang kelima, bi'ah, suasana. Kalaulah kita tidak bina suasana iman dan aman, suasana takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka dengan suasana inilah akan bahayakan kita. Suasana boleh menarik kita kepada yang baik. Bagaimana orang yang pergi Mekah, Madinah, dalam suasana yang baik, 40 hari, 48 hari di Mekah, maka Masya Allah dia dapat jagakan amalan. Sedang masa dia di rumah, dia tidak ada amalan, tapi oleh kerana di sana ada bi'ah, ada suasana, maka dia dapat duduk dalam suasana yang baik. Bila dia pulang ke rumah, suasana tidak ada lagi, suasana masjid tidak ada lagi, maka lama kelamaan maka dia akan tinggal amalan. Sebab tu bi'ah penting. Nabi SAW telah buat bi'ah supaya setiap orang laki-laki jangan semayang di rumah. Setiap orang kena semayang jemaah di masjid 5 waktu, dan kena bawa anak-anak dia, kena bawa adik-beradik dia. Siapa yang semayang, dia ajak orang lain datang semayang di masjid. Nabi SAW bersabda, Allah akan binakan satu mahligai untuk dia di dalam syurga. Dan mahligai tadi besarnya ada sebanyak 300,000 pintu. Dan pintu-pintu tadi dibuat daripada dua, satu daripada yakut yang merah dan satu lagi daripada zamrud yang hijau. Dan tiap-tiap pintu tadi Allah jadikan kamar, bilik, satu-satu sebanyak 300,000 bilik. Dan tiap-tiap bilik Allah jadi pula katil, tempat tidur dalamnya, satu-satu sehingga 300,000 katil. Dan di atas katil pula Allah letakkan bidan-bidadari, wa hurun ain ka amsalil lu'lu'in jazaa'an bima kanu ya'malun. Satu-satu bidadari Allah letak di atas katil, dan sebanyak 300,000 bidadari. Dan semua ni adalah hadiah kepada orang yang datang di masjid dan ajak orang lain datang ke masjid, makmurkan masjid, imarahkan masjid, baru kita dapat selamatkan. Sebab tu untuk manusia selamat, Allah Subhanahu Wa Taala telah buat bagi hidayah. May yahdillah fala mudhillalah. Siapa yang Allah bagi hidayah, maka tidak ada siapa lagi untuk sesatkan dia. Wa may yudlil fala hadiyalah. Dan siapa yang Allah sesat, maka tidak ada siapa lagi yang dia dapat hidayah kalau Allah sesat. Maka untuk jalan hidayah inilah Allah telah korbankan dengan 5 perkara. Pertama dalam Quran, syahrul ramadan allazi unzila fihi al-Quran hudan linnas. Allah hantarkan Quran merupakan petunjuk hidayah bagi manusia. Tapi manusia yang baca Quran tadi, Allah jadi 2 golongan. Yudhillu bihi katsira wa yahdi bihi katsira. Ada satu golongan baca Quran, Allah sesatkan mereka. Mereka baca Quran kerana tak ikut amalan-amalan Quran, cuma baca Quran sebagai main-main, maka Allah Subhanahu Wa Taala sesat jalan mereka. Wa yahdi bihi katsira. Dan ada orang yang baca Quran dengan sebab takwa, maka Allah Subhanahu Wa Taala bagi hidayah pada mereka. Dan yang kedua, Allah utus jalan hidayah supaya manusia dapat hidayah. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'ala ad-din kullih walau karihal musyrikun. Allah telah utuskan nabi-nabi, rasul-rasul merupakan jalan hidayah. Dan 2 juga Allah buat keputusan, orang yang ikut nabi saja dia dapat selamat. Kullu ummati yadkhulunal jannah. Setiap orang umat aku akan masuk dalam syurga. Illa man aba, melainkan orang yang enggan saja. Qila wa man ya'ba ya Rasulullah. Sahabat telah tanya, ya Rasulullah, siapakah yang enggan? Qala, jawab Nabi, man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba.
Siapa yang taat kepadaku, maka dia akan dapat masuk dalam jannah. Dan siapa yang derhaka kepadaku, faqad aba, maka inilah orang yang enggan masuk dalam syurga. Sebab tu dalam Quran Allah bagi tahu, wa in tuti'uhu tahtadu. Jika kamu, kita umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, ikut taat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tahtadu, nescaya kamu dapat hidayah. Kalau kita tak ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Allah jauhkan kita daripada hidayah. Sebab tu dua golongan, orang-orang yang tak ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam, hari akhirat dia tidak dapat masuk dalam jannah, dan orang yang ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam dia akan masuk dalam jannah. Dan yang ketiga, Allah buka jalan hidayah, iaitu masjid. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkah mubarakan wa hudan lil alamin. Allah jadikan hidayah yang terbesar supaya umat ni dapat selamat. Allah jadikan masjid. Allah jadikan mula-mula Baitullahil Haram, dan setiap tempat Allah jadikan masjid-masjid. Masjid merupakan hidayah. Innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Dan di masjid Allah bagi dua golongan juga. Masjid ada, tapi dua golongan. Orang-orang yang dapat hidayah, mereka akan datang ke masjid, akan datang ke surau untuk imarahkan masjid-masjid. Dan orang-orang yang tidak dapat hidayah, walaupun duduk dekat dengan masjid, Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu dalam hadis, masajiduhum amiratun, sesungguhnya masjid-masjid mereka amirah, dicantikkan, diperhiaskan masjid mereka. Wahia kharabum minal huda, dan masjid mereka tidak dapat bagi hidayah. Walaupun orang azan sedap, suaranya merdu, jangan kata orang 2 kilo 3 kilo meter nak datang semayang, orang duduk di depan pintu masjid pun tak turun untuk semayang berjemaah. Allah tutup pintu hidayah. Dan yang keempat, Allah Subhanahu wa taala bagi Fatihah umat Nabi sallallahu alaihi wasallam 17 kali sehari sebagai wajib, minta dengan Allah Subhanahu wa taala hidayah. Ihdinas siratal mustaqim. Dalam Quran, ihdinas siratal mustaqim, maka Allah sendiri tafsir siratal ladzina an'amta alaihim. Jalan mustaqim itu iaitu jalan yang Allah bagi hidayah. Allah bagi nikmat pada mereka itu. Siapa jalan hidayah? 4 golongan. Minan nabiyyin was-siddiqin was-syuhada was-salihin. 4 golongan. Dan dalam golongan ni juga Allah buat 2 golongan. Satu, orang yang baca Fatihah, walaupun dia semayang 17 kali sehari dia baca Fatihah, tapi bila selesai semayang dia tidak ikut minan nabiyyin, dia tidak ikut was-siddiqin, dan dia tidak ikut syuhada, dan dia tidak ikut orang-orang soleh. Kehidupan dia ikut Yahudi, Nasara, Majusi, makan, minum, pakaian, tidur, duduk, nikah kahwin, muamalat, muasyarah, munakahah, qudha, siasah, politik. Dia ikut jalan orang lain daripada 4 golongan tadi. Dan ada juga yang kedua, Allah rahmatkan mereka dalam Fatihah mereka baca, bila di luar sembahyang mereka ikut 4 golongan. Untuk kita nak jadi nabi, kita tak dapat jadi nabi, tapi amalan nabi Allah bagi kepada kita. Untuk nak jadi siddiqin, kita tak dapat jadi siddiqin, kerana di zaman Nabi Abu Bakar Siddiq. Dan untuk nak jadi syuhada, boleh kita jadi syuhada bila ada jihad berlaku, maka kita mati, kita boleh jadi syuhada. Dan yang keempat ni setiap orang boleh ambil bahagian yang keempat, was-salihin, iaitu orang-orang soleh. Dan orang soleh ni lah ulama tulis, orang laki-laki, perempuan soleh tadi 6 perkara, laki-laki soleh tadi 5 perkara. Pertama, jaga semayang jemaah 5 waktu bersama dengan takbiratul ula, dan jaga semayang sunat-sunat, dan jaga qada dia. Dan yang kedua, jaga tilawatul Quran, setiap hari baca Quran. Dan yang ketiga, baca tasbihat pagi dan petang. Dan yang keempat, dia jaga akhlak dia, akhlak mulia dia jaga, akhlak karimah, akhlak hasanah, dan akhlak azimah. Dan yang keenam, jaga tahajud pada waktu malam, kerana orang-orang soleh dia tak pernah tinggal amalan tahajud di waktu malam. Dan Allah bagikan 2, satu golongan yang ikut Fatihah dan satu golongan lagi yang tidak ikut Fatihah. Tapi Allah dengan kasih sayang dia untuk selamatkan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, kekasih dia, maka Allah jadikan yang kelima,
supaya umat ni selamat. Bukan saja doa hidayah, bukan saja buat mari dia datang ke masjid saja, belajar saja, tidak, tapi Allah jadikan yang kelima, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sesiapa yang bermujahadah di jalan kami, di jalan Allah, Allah bagi peluang kepada umat ni supaya dapat khurud, dapat keluar jalan Allah Subhanahu wa taala. Allazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan indallah. Allah bagi peluang kepada umat ni, dia dapat keluar jalan Allah Subhanahu wa taala sebagai amalan nabi-nabi, sebagai amalan anbiya alaihi wassalatu wassalam, dan sebagai amalan kekasih Allah Subhanahu wa taala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah amanah kepada umat ni dengan 5 nisbah dalam Al-Quran. Nisbah yang pertama, Allah Subhanahu wa taala, qul a'udzu birabbin nas. Allah adalah Rabbun nas, Rabb bagi semua manusia. Dan yang kedua, wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Allah tidak utus Nabi sallallahu alaihi wasallam melainkan untuk semua manusia. Dan yang ketiga, Allah tidak buat Baitillah untuk orang Arab saja, tidak. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas. Allah jadi Baitillah juga untuk semua manusia. Dan yang keempat, syahrul ramadan allazi unzila fihi al-Quran hudan lin-nas, untuk bagi hidayah pada manusia. Dan nisbah yang kelima, Allah telah pilih umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas. Jadi umat ni bukan umat manusia Malaysia saja, tidak, Thailand saja, tidak, India, Pakistan, tidak. Allah telah hantar kita umat Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai umat ukhrijat linnas. Allah bagi peluang kepada kita supaya kita sendiri dapat usaha di atas jalan-jalan hidayah, supaya kita dapat hidayah, isteri kita, anak kita, keluarga kita, orang kampung kita dapat hidayah. Barulah kita nampak jalan mustaqim, jalan yang benar. Sebab tu Allah Subhanahu wa taala jadikan umat ni keluar jalan Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebeda, la ghadwatun fi sabilillah aw rawhatun khairum minad dunya wa ma fiha. Pagi atau petang umat aku keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala lebih baik pada dunia dan isi dunia. Inilah maksud tuan-tuan dan saudara mulia, kerana kita duduk dalam zaman yang akhir. Allah akan uji kita, bukan uji harta, bukan uji pakaian, makan, minum, 5 perkara tadi. Yang ni Allah kepada orang kafir pun Allah uji, tapi kita orang Islam Allah akan ujikan iman kita. Badiru bil a'mali salihah. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebeda, bersegeralah kamu dalam amal-amal soleh. Badiru bil a'mali fitanan. Bersegeralah kamu dalam amal-amal soleh sebelum datangnya fitnah. Apa fitnah? Ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Ka qita'il lailil muzlimi. Dia datang seperti malam gelap. Kamu tak akan lihat, kamu tak kenal harta daripada mana harta, duit riba, bunga, wang haram. Kamu tak akan dapat kenalkan harta yang banyak untuk bawa kamu kepada kebinasaan, dunia yang banyak untuk bawa kamu kepada kebinasaan. Ini merupakan fitnah. Perempuan akan jadi ramai. Akhir zaman perempuan 50 sama dengan satu laki-laki. Tanda-tanda dekat dengan kiamat. Dan Yahudi, amalan-amalan Yahudi akan usaha supaya orang Islam keluar daripada kehidupan Islam. Dan Nasara usaha supaya orang Islam keluar daripada hidup Islam. Majusi telah usaha, dan akan datang lagi Dajjal, Ya'jud wa Ma'jud. Inilah sebagai fitnah. Yusbihur rajulu mu'minan. Kamu akan tengok bila fitnah ni datang seperti gelap. Kamu akan tengok, akan lihat pagi-pagi saja orang yang beriman, wayumsi kafiran dan petang hari dia akan bertukar jadi kafir. Pagi beriman, petang jadi kafir. Au yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran, ataupun petang beriman, pagi esok telah jadi kafir. Kenapa? Yabi'u dinahu bi'aradin minad dunya. Karena mereka, Nabi bagi tahu, telah gadaikan, telah jual amalan-amalan Islam, telah gadai semayang berjemaah, telah gadai baca Quran, taklim, zikir, puasa, amalan-amalan, isyraq, duha, awabin, witir, tahajud malam, akhlak-akhlak yang mulia. Orang Islam sekarang telah jual, telah gadai demi untuk dapat dunia. Yabi'u dinahu bi'aradin minad dunya. Redha dengan dunia yang sedikit, maka mereka telah tinggalkan amalan-amalan agama. Sebab tu mereka telah tinggal amalan Islam cuma nama saja. La yabqa minal Islam illa ismuhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebeda, tidak tinggallah Islam melainkan nama Islam saja. Wala yabqa minal Quran illa rasmuhu, dan tidak tinggallah Al-Quran melainkan tulisan saja.
Ni benda-benda ni akan tinggal. Masajiduhum amiratun, masjid-masjid mereka cuma amirah, cantik. Wahya kharabun minal huda, dan masjid tidak dapat bagi hidayah. Jadi sekarang orang tak mau lagi kepada masjid, imarah masjid, orang tak mau imarah lagi. Sedangkan masjid jalan hidayah. Jadi bila saya datang di sini, saya kagum tengok, walaupun di sini sebagai madrasah, bila datang tadi ada orang semayang, ada di sini ceramah-ceramah tiap malam, dan ada sini pelajar-pelajar, kanak-kanak yang belajar Al-Quran, belajar madrasah di sini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala bukan jadi sebagai madrasah di sini saja. Kita kena niat supaya setiap masjid dalam dunia Allah imarahkan supaya umat Islam dapat selamat, dan supaya setiap umat Islam kembali semula dengan amalan-amalan, dengan iman dan amal. Di atas maksud inilah Allah Subhanahu Wa Taala telah bangkit umat akhir zaman, satu kerja dakwah, kerja nubuwah, supaya kita dapat selamat. Dan besok hari insya-Allah ada istimak selama 3 hari, ada istimak akan berlaku. Jadi jemputlah tuan-tuan, para imam, ustaz-ustaz di sini, sama-sama, walaupun tak dapat 3 hari bersama, kalau dapat 1 hari, 2 hari, hari yang ketiga bersama. Karena Allah telah hantarkan ulama-ulama daripada India, Pakistan, Bangladesh, daripada Arab. Ada ulama-ulama yang datang. Kami baru datang daripada Thailand minggu lepas, tempat 21-22 hari bulan. Kami telah buat istimak di tempat kami di Jala, di tanah Tasik. Tanah tu luas dia sebanyak 800 ekar. 800 ekar, 2000 rai. Dan kami telah buat istimak, dan Maulana Syamim yang sama telah datang tempat kami, dan dalam perhimpunan lebih kurang 300,000 orang telah berhimpun, dan dapat keluarkan jemaah masa istimak 630 jemaah. Sebelum istimak 1000 jemaah telah keluar jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah pilih saya dan tuan-tuan, Allah jadikan hamba dia yang soleh, mukmin, dan Allah jadikan kita setiap orang dai, dan Allah pilih kaum-kaum ibu, orang wanita-wanita juga jadi perempuan solehah, mukminah dan daiyah. Mudah-mudahan insya-Allah dengan sedikit sebanyak di antara maghrib dan isya, apa yang kita dengar, mudah-mudahan Allah taufik dan hidayah kita dapat amalkan, dapat sampaikan kepada orang lain. Dan insya-Allah dengan 4-5 jalan tadi, kita usahalah supaya kita duduk di atas jalan hidayah. Pertama, peganglah kepada Al-Quranul Karim. Berimanlah dengan Quran, percayalah dengan Quran, taatlah kepada Allah dan Rasul. Apa yang Quran haram, kita kena haram. Apa yang Quran halal, kita kena halal. Begitu juga berpegang teguhlah dengan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhir zaman. Allah Subhanahu Wa Taala mudahkan kita untuk masuk dalam jannah bila kita ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan tinggallah amalan-amalan Yahudi, Nasara, Majusi. Dan yang ketiga, berpeganglah kita dengan masjid. Mana-mana tempat kita duduk, imarahlah masjid kita supaya di masjid hidup dengan amalan-amalan agama. Dan yang keempat, yakinlah dengan Fatihah yang kita baca tadi bukan main-main. Kita kena baca dengan sungguh dalam sembahyang supaya sembahyang kita Allah Subhanahu Wa Taala terima. Dan Fatihah yang kita minta dengan Allah jalan mustaqim tadi, supaya Allah bentuk kita di atas jalan mustaqim. Dan yang kelima, luangkanlah masa kita sedikit untuk keluar jalan Allah Subhanahu Wa Taala, walaupun 3 hari, 10 hari, 40 hari, 4 bulan jalan Allah. Berapa banyak yang Allah Subhanahu Wa Taala telah tukarkan orang-orang dalam kehidupan mereka bila mereka keluar jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Di tempat kami dulu di Thailand tahun 70-an, 72, 73, Allah Subhanahu Wa Taala jadi masjid-masjid. Tempat kami ada 6,000 masjid daripada Sungai Golok sampai kepada Bangkok. Tapi masa belum usaha dakwah datang, maka masjid-masjid tempat kami hanya 2 waktu, maghrib dan isyak. Subuh pun tidak ada semayang. Walaupun di Patani, Jala, Naratiwat, tempat pondok-pondok, ulama-ulama ramai, tapi oleh kerana tidak ada suasana iman dan amal. Dan bila kami pergi kawasan Terang, Phuket, Krabi, ada masjid-masjid yang semayang 1 tahun 2 kali semayang, hari raya Aidilfitri dan Aidil Adha. Dan ada masjid juga semayang hanya hari Jumaat seminggu sekali. Dan ada masjid di kawasan Terang, demi Allah, Allah yang tahu dan Allah jadi saksi, karena orang Islam tidak makmurkan masjid, maka masjid dalam kampung Yung Seta, dalam kawasan Terang, orang-orang kafir telah ambil babi, telah pelihara babi dalam masjid. Tuan-tuan dan saudara mulia, dengan Allah bangkitkan kerja dakwah,
Hari ini alhamdulillah 6,000 7,000 masjid Allah telah imarahkan masjid tiap tempat. Pondok-pondok telah hidup dan hafiz-hafiz Quran telah hidup. Di tempat kami hafiz yang pertama tahun 81 dan telah hantarkan hafiz-hafiz seluruh negeri Thai, lebih kurang 200 tempat pelajar-pelajar hafiz Quran. Madrasah telah hidup. Dengan usaha dakwah kena yakinlah, kerana Nabi bagi tahu, ulama telah tulis ad-dakwah umul faraid, ad-dakwah umul hasanat. Dakwah adalah ibu segala fardu. Dakwah adalah fardu, ibu segala sunnah Nabi SAW. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala pilih saya dan tuan-tuan, pilih zuriat kita, orang-orang di bawah jagaan kita, dan Allah pilih orang dalam Malaysia khususnya dan amnya umat Nabi sallallahu alaihi wasallam akan kembali pada surga Allah Subhanahu Wa Taala dan selamat daripada api neraka Jahannam. Amin amin ya rabbal alamin. Doa sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rahman Rahimin, arhamna ya Allah ya Rahman Rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. حمد الشاكرين حمدا يوفي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لوجهك الكريم عظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. اللهم اهدنا واهد بنا وجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهد الناس جميعا. اللهم اشرح صدورنا للإسلام. اللهم اشرح صدورنا للإسلام. اللهم اشرح صدورنا للإسلام. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين. اللهم جعلنا من الراشدين. اللهم زدنا إيمانا كاملا وعلما نافعا وعملا صالحا ورزقا حلالا طيبا واسعا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.